untuk create the new project. Kita tekan button project, then kita pilih new project. Lepas tu tekan next, pilih IJS. Lepas tu letak nama project yang sesuai. So the nama project is ICT_IGSS. Tekan next, pilih single user aka standalone. Tekan next, and then IDE station kita pilih Siemens. Tekan OK. Tekan new interface, tekan new node, confirm, kita tekan finish. Tekan finish. Untuk define the IGSS station type, kita pilih IGSS station name. Then kita letak nama yang sesuai. Untuk setup the station configuration, pastikan nilai scan interval adalah betul dan sesuai. Lepas tu pergi data collection, kita tick run simulate, tick start with external login, tick only, then tekan alarm. Pastikan nombor max alarm betul. Lepas tu tekan access control. Pastikan nombor TCP atau IP port betul. Pilih supervised and language. Pastikan yang dah tick tu semua dah tick. Lalu tekan language primary, kita pilih English. Lepas tu di report, pilih line 1, kita letak nama dia 7-Technologies AS. So untuk reading kedua, letak nama IGSS32. Kalau dah confirm untuk logo file, kita pergi select alam printer pula. Tekan direct, tekan printer, pastikan name Microsoft print to PDF. Tekan OK, pergi log printer, pilih direct macam biasa printer, dan tekan OK. Untuk setup the driver parameter, pilih IP network, pilih tekan node, pilih IGSS node number, processor type,
Memastikan nombor yang dimasukkan betul. Itu bagian make the background drawing. Kita tekan definition, then pilih diagram, tekan button create. Lepas tu tekan button name, kita nak letak nama apa. Contohnya kita masukkan nama IGSS sebagai background. Then kita tick color untuk pilih color yang kita nak letak untuk background. Untuk color ni pilih yang color yang sesuai. Lepas tu kita pilih picture yang kita nak letak. Contohnya kita letak gambar yang kita nak lah. Lepas tu dah apa-apa tekan ok, keluarlah background yang kita pilih. Untuk blender alam teks, mula kita tekan edit. Lepas tu tekan alam teks. Lepas tu kita pilih alam teks yang kita nak letakkan. Dah confirm, kita tekan button close. Untuk part draw the new symbol, mula kita tekan symbol editor. Then kita pilih electrical symbol. Lepas tu kita pilih node name, pilih line untuk kita buat simbol yang kita nak. Yang ini kita draw the symbol mengikut kriteria kita. Dan kita lukis sampai jadi yang simbol yang kita nak. Confirm kita export simbol kita dan save di dalam file yang kita nak simpan simbol tersebut. Dan confirm file, kita tekan save. Okay, kita pergi ke diagram. Okay, kita create. Okay, lepas tu kita akan namakan overview. Okay, overview. Okay, kita set kepada name to menu. Okay. Okay, lepas tu kita set ke picture untuk background. Kita browse, kita pergi ke program 86. Okay, kita cari file dia, IGSS. Okay, kita ambil sample. Okay, lepas tu kita tekan ok. Okay, ini adalah gambarannya. Okay, lepas tu kita pergi ke objek. Okay, kita tekan new. Okay, ini adalah dia punya browser. Okay, kita pergi global. Bukan. Ni. Okay, kita namakan. Kita namakan Fahri. Okay, kita set description, say create. Okay, lepas tu untuk IO, untuk input output, okay, kita akan tuliskan. Okay, 32.104. Okay, 212. Okay, untuk rear valve, okay, 0.4. Okay, dan 100, okay.
Okay. Okay, kita pergi ke objek. Kita tekan ni, create. Okay, lepas tu pergi ke by object type. Okay, analog, digital. Okay, kita pergi ke digital, kita pergi ke VAF. Okay, nama tu dah ada. Kita tukar pada V1. Okay, kita create. Okay, ni adalah dia punya object properties. Okay, kita pergi ke atom mapping. Okay. Okay, I/O mode kita tukar kepada out. Okay, kita set color. Okay, kita pergi ke VAF. Okay, kita set ke open. Okay, kita tekan okay. Okay, dia dah keluar. Kita pergi object, create object by type. Okay, kita pergi ke digital VAF. Okay, kita tukar baru nama V2. Okay, kita ulang balik macam tadi. Okay, offset tukar kepada 1. Okay, lepas tu kita set out. Okay, kita pergi symbol definition. Tukar color. Okay. Okay, kita pergi objek, kita create the log. Okay, kita buat baru satu valve lagi. Ini adalah untuk flow into the tank. Okay, kita set dia punya analog. Okay, kita tukar pada maksimum kepada 100. Okay, actual value 80. Okay, unit kita ambil dalam liter lah. Okay, kita pergi atom mapping. Okay,
Okay, kita set balik. Okay, high alarm 90, high limit 80. Okay, set point. Kita set pada 50. Okay, low limit 20. Dengan last kali low alarm 10. Okay. Okay, untuk scan interval kita set pada 10,000. Okay, base interval 10. Lepas tu kita set maximum, minimum dengan pergi atom mapping. Okay, untuk data block number kita set kepada 20. Okay, untuk high alarm kita, okay, kita pilih yang flow exit high alarm. Okay, high limit kita ambil 103, iaitu flow exit high limit. Okay, untuk low limit kita pilih 104. Okay, yang low alarm 105. Okay, data block number kita set kepada 18. Okay, untuk symbol definition pula, okay, kita tukar color dulu. Okay, untuk kategori, okay, untuk perfect and water, okay, lepas tu kita create objek, kita create, okay, analog,
Okay, untuk name kita tukar kepada L01147. Okay. Description. Okay, water level punya tu. Untuk tank. Okay, untuk analog maksimum kita adalah 1000. Okay, unit dalam L liter. Okay, actual value kita dalam 1150. Okay, data untuk data management. Okay, untuk auto mapping kita set high alarm, high limit. Okay, set point, low point. Lepas tu kita pergi ke analog. Okay, sorry, kena kita set kepada 10,000. Okay, 1106. Okay, untuk load alarm 1007. Okay, untuk display, okay, semua macam okay. Okay, tak ada apa-apa, kita check balik. Okay, kalau dah okay semua, kita okay. So next, kita perlu create object table. So sini kita buka dia punya, kita tekan kat atas tu objek dia. Lepas tu cari global, lepas tu cari table. Lepas tu kat bawah tu ada name, so kita tekan lah T0147. Lepas tu description dia tulis temperature in tank T0147. Lepas tu kita create. Okay, so lepas tu kita tekan table. Okay, lepas tu yang kat sini kita unit dia, unit tadi kan kita dah set kan, kita dah buat. So kita select C. Lepas tu maximum value kita letak 100. Lepas tu kita name lah table. Table saat T1, T2, T3 and T4. So masuk juga value dia. So yang ni semua ikut dalam yang dalam PDF tu, ikut start tu.
So value dia T1, 5, T2, 7, T3, 11, T4, 17. Itu seterusnya pergi pada data management. So kat sini kita setting dia punya base interval, kita select 10. Lepas tu minimum dengan maksimum dekat data residential. So scale ni tak dapat. Scale ni kita tukar Fahrenheit to Celsius. Lepas tu kita pergi pada display pula. So kat sini kita kena select, kita kena tick dekat unit tu. Lepas tu anchor ni satu left satu right. Okay, next seterusnya pergi pada atom mapping. Kita edit dia punya mapping dia. So kita select table, lepas tu driver yang kita dah set tadi 70S 70CP. Lepas tu block number kita set 20, offset kita set 2, IO mode pun kita set IO. And then kita tekan OK. So nampaklah kat situ T yang kita buat tadi tu keluarlah dia punya temperature tank. So keluarlah value dia 5. So baik, seterusnya ni kita kena buat create dia punya counter. So step dia sama macam tadi, cuma kita select pada counter. So untuk ni name kita rename dia C0147. Lepas tu kita tekan create. So kita pilih counter. After that kita letak dia punya description name dia. Letaklah count LH into tank. Lepas tu kita tukar unit dia. Unit ni pun sama juga yang kita dah create awal-awal. Okay, so untuk value current count tu kita letak 55, limit 75, maximum value 100. Okay. Okay, seterusnya kita pergi pada data management. So data management ni dekat base interval kita select value 10. Untuk data redundancy kita set maximum. Lepas tu yang lain sama juga. Terus seterusnya kita pergi pada display. So display ni sama juga. Ada anchor tu satu left satu right. Lepas tu unit kita select. Lepas tu kita tengok atom mapping. So atom mapping tu kita select pada count, sama juga driver 70S 70CP yang kita dah set. Block diagram 22, offset kita set pada 33. Untuk IO mode tu kita set pada in. After that kita tekan OK. So bila kita tekan OK nanti keluarlah dia punya tu. Keluar kat situ, nanti kita bolehlah adjust dekat. So seterusnya kita nak create dia punya string. So kita tekan regulated.
So kita pergi pada digital, kita cari pada string. So sama juga kita namekan dia message. Kita name dia message. Lepas tu kita antik pada name. Lepas tu kita tekan create. Okay, dalam ni so kita cari string. So dekat string ni maximum length dia kita letak 70. Sama juga yang macam dalam PDF tu. Lepas tu dia punya string tu kita letaklah ayat. Ayat ni pun dalam PDF tu juga, quick start tu. So pergi pada data management. So scan interval tu kita letak value 2000. Yang lain semua biarkan sama juga. Lepas tu kita edit dia punya atom. So yang ni pergi pada tag, sama juga kita klik dia punya TCP. Cuma ni kita set block number 21, offset dia kosong, IO mode dia sama IO. Lepas tu after that kita tekan OK. So nanti dia keluarlah dekat situ. Tu. So nanti kita adjust lah dalam. So seterusnya kita nak buat alam text. So kita klik edit, lepas tu kita cari alam text. So basically kat sini semua jenis-jenis alam text. So yang ni kita nak create alam text. So kita letak alam number 101, priority 5. So kat sini kita nak letak buff detective. So kat sini kita boleh letak lah alam tu nak color apa kan. Macam ni kita letak color merah. Lepas tu sound dia pun boleh set, nak ada sound ke tak kan. So kita kalau nak ada sound kita letak lah pada beep. Kalau tak ada kita letak no sound. So untuk part ni dia punya alam text tu ada dekat quick start yang dalam PDF tu. So untuk yang ni just follow je balik. So dia ada alam 1 sampai alam 7. So ni alam 2. So alam 2 ni untuk flow access high alarm. Priority dia kita set 6. Color kita set lah berapa kita apa color kita nak set kan. Lepas tu kita tekan OK. Lepas tu seterusnya kita okay, lepas tu seterusnya kita buatlah alam 103 pula. So untuk alam 103 ni dia punya tu flow access tadi kan high alam. So ni access for height limit. Sama juga sound kita letak beep, priority 5. Lepas tu kita tekan OK. Next step kita buat 100 part pula. 100 part ni kita set flow below low limit. Sama juga priority di 5. Sound kita set pada beep. Lepas tu kita tekan OK. Next alam number 105. So yang ni priority dia 6. So alam text dia kita tulis flow below low alam. Sama juga sound kita set beep. Lepas tu kita tekan OK. Okay, yang dua terakhir alam number 106.
So teks dia kita tulis level 2 height. So kat sini ada instruction dia. So kita just follow je lah yang ada dekat quick start dalam PDF tu. So, kita tulis balik. Sama juga nanti sound tu kita set pada beep. Lepas tu kita tekan OK. Yang Iqman Ialah Iqman Pegang yang nak calculation equation dekat ni lah. Lepas tu seterusnya 107. 107 tadi kan kita dah set high alarm. Lepas tu kita set pada level 2 low. Lepas juga kita sound tak letak beep. Lepas tu instruction pun kita follow yang macam dalam quick start tu. Okay. Okay, dah siap semua. Lepas tu kita tekan OK. So lepas tu nanti bolehlah check kan yang kita buat tadi tu betul ke tidak. Okay, so untuk macam ni kita akan tekan dekat graph yang kita nak create. Namakan dia. Untuk ini saya akan nama G0147. Description dia adalah flow and level. Okay. Right. Okay, sorry. So saya akan namakan under D0147. Right. Okay, then the caption description dan draft menu adalah sebagai name to menu. Right. Dan untuk ni kita akan maksimiskan dan protection kita akan sebagai unused saja. Okay, dan itu sajalah untuk property punya graph. Okay, dan kita akan klik property untuk graph sekali lagi. Sorry, kita akan tekan pada protect dan graph lah, connect pada graph yang lain seperti biasa saja. Okay, saya rasa itu saja yang untuk ini. Okay. Okay, so itu semua. Kita akan kita akan setelah ini. Okay,
kolam. Okey, dan kita akan tekan dekat profile. Okey, kita akan aktif. Start dekat situ, dekat bahagian bawah skrin. Okay, sistem dah start. Dekat sini, kita akan nampak ada satu icon Supervise. Okay, so kita akan collabkan dia, gabungkan dia. Okay, so dekat sini kita akan stop. Alright. So selepas stop, okay, kita akan tunggu sebentar. Okay, so dekat sini kita akan tekan project. Kita akan dekat option project and dekat sini kita akan object browser. Report format. Alright. Okay, kita akan report format. Right. Kita akan create baru boleh apa-apa nama sahaja. Dekat sini saya akan letak nama demo. Okay, as default. Kita akan klik OK. So kalau sini kita nampak dia akan keluar satu icon. Kita boleh edit semua ya, untuk float label tu dekat edit button. Alright, so kat sini nampak dia akan boleh ada. So kita akan create satu lagi header, which is so miscellaneous. Sini kita akan nampak dia akan menggunakan objek, right?
Okay, lepas ni kita akan letakkan tiga barang. Oh, ada.